Selamat pagi dan salam sejahtera. Berita TVS Sini, edisi 26 November 2025. Bersama saya Regina Lee, kita mulakan dengan perkembangan ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menegaskan kepentingan pemberdayaan wanita negeri ini dalam bidang teknologi dan digital. Beliau berkata wanita Sarawak digalakkan memanfaatkan peluang untuk meningkatkan kemahiran dalam teknologi digital, teknologi maklumat dan analisis data. That's why I was telling about knowledge. Technology is key. And then if they got problem in terms of capital, we have a program to give them seed capital, and then they can move, along the journey to improve themselves. It's question of, as I said, drive is important. She must have get the drive. I want to be on my own. I want to help. If the single mother, I want to get my children having good education. So that becomes a motivation and the drive for them to be successful. Beliau berkata demikian pada sesi dialog makan malam bertajuk Sarawak Rising, Making Sure No One Gets Left Behind, sempena Majlis Makan Malam Kepimpinan Sarawak Women of Tomorrow 2025, Anjuran Women Leadership Foundation, WLF di Kuching pada Selasa. Abang Johari turut menegaskan bahawa dalam era revolusi industri 4.0, wanita perlu mempunyai pengetahuan terkini dalam bidang seperti kecerdasan buatan AI dan otomasi bagi menghadapi cabaran ekonomi digital. Sehubungan itu, katanya wanita yang menguasai teknologi akan menjadi pemimpin perubahan bukan sahaja dalam sektor perniagaan, malah dalam pembangunan sosial dan ekonomi. Women Leadership Foundation WLF terus memperkenalkan inisiatif yang berimpak besar dalam membangunkan kepimpinan wanita di Sarawak. Timbalan Pengerusi 2 WLF, Datuk Zunaida Idris berkata, program Sarawak Women of Tomorrow SWOT merupakan sebuah inisiatif yang berbeza dari program kepimpinan biasa. When we curated SWOT, we look at the elements, so they will have like 4 days where they will learn about leadership. So we invited global and local leaders with experience, with compassion and with wisdom. But what is most important is during SWOT, it's not only a classroom session. So what I want to share is that after SWOT, we actually have a continuation program called mentoring program. So during the mentoring program, where the future leaders had the opportunity to learn more about leadership. Beliau berkata demikian ketika ditemui TVS sempena Majlis Makan Malam Kepimpinan Sarawak Women of Tomorrow 2025 di Kuching pada Selasa. Jelasnya program tersebut bertujuan untuk membangunkan wanita Sarawak menjadi pemimpin masa depan yang siap sedia menghadapi cabaran global. So the program is not just after most leadership program, after 4 days, then there is no continuation. So in SWOT, we have a continuation program, 6 months, where they get through to go for a mentoring program. They have a one-to-one mentoring, and then they have a group mentoring where they will learn about how to learn about leadership of industry leadership. It's not just about leadership in your own industry, but you will learn about, for example, if you are in oil and gas, you will learn about digital. You will also learn about macroeconomics and microeconomics. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif WLF, Emilia Liana Anwar, berkongsi mengenai projek Bridging Life yang kini sedang dilaksanakan di Sarawak. Emilia menjelaskan bahawa projek tersebut bertujuan untuk meningkatkan akses pendidikan di kawasan pedalaman yang kurang mendapat perhatian. I think building bridges is not only building bridge in that one community, but it also connect economies, it connect trades, it connect businesses. Sometimes, by making the bridge able to connect
the community around the area to the other side, you might not know what can prosper, right, around the area. So currently we are working with Sarawak State Secretary Department to look into bridges that can be identified, and we will be working with the implementer, which is Jabatan Kerja Raya Sarawak. So we are so blessed that we are connected, and there's a sambutan from the Sarawak government to help us to actually make this idea into a realization, so that we would like to actually make it in the reality of it. Dengan sokongan penuh dari Kerajaan Negeri Sarawak, kedua-dua pemimpin ini berharap lebih ramai wanita di Sarawak akan tampil untuk memperkukuh kepimpinan mereka. Perjalanan industri fashion karya Tom Abang Sophie bermula daripada akar warisan keluarganya sendiri dan menjadi satu sumber inspirasi yang terus menyemarakkan karya selama lebih 4 dekad. Berkongsi cerita, pengasasnya Datuk Indra Tom Abang Sophie berkata, keluarganya telah berkecimpung dalam perniagaan tekstil sejak tahun 80-an dan warisan panjang itulah yang membentuk pemahaman mendalam beliau tentang dunia fashion, menjadikan bidang tersebut begitu rapat dengan jiwanya dan mengalir secara semula jadi dalam nalurinya. Itu kan saya baru tahu semua ni sebab saya bacakan dokumen dan saya ambil tengok gambar dan dalam buku-buku, rupanya ancestor saya memang ada business textile dalam tahun 18 something like that. So saya terfikir juga barangkali itu yang ada membuat saya mencerbung diri dalam seni ni, because to me it's like seni, because saya suka sangat fashion dan kerja ini saya macam tak kerja tau, walaupun letih dan semua, tapi saya masih minat kerja ni. Beliau berkata demikian kepada TVS selepas sambutan ulang tahun ke-40 Tom Abang Sophie Dunia Fashion di Ibu Negara pada Selasa. Katanya walaupun sudah mencecah usia 72 tahun, beliau masih bangun setiap pagi dengan semangat yang sama seperti ketika mula-mula melangkah dalam industri 4 dekad lalu dengan menjadikan tradisi dan budaya khususnya dari Sarawak sebagai sumber inspirasi utama dalam rekaannya. Pada majlis sambutan itu, koleksi Tom Abang Sophie turut menampilkan inspirasi sari, elemen Cina, adat Iban dan budaya Melayu, menunjukkan bagaimana identiti Malaysia boleh diterjemahkan melalui visual dan potongan rekaan. Beliau percaya penceritaan ini memberi kekuatan kepada jenamanya sehingga mampu berdiri di pentas antarabangsa. Katanya selepas 40 tahun berada dalam dunia fashion, beliau masih mempunyai impian lebih besar untuk membawa inspirasi tradisi ke ruang yang lebih luas, melibatkan aksesori, beg tangan, kasut dan barangan rumah. Skuad squash negara menunjukkan momentum terbaik menjelang Sukan SEA Thailand 2025 dengan barisan pemain dan jurulatih mempamerkan keyakinan serta fokus yang tajam dalam setiap sesi persiapan. Timbalan Chef The Mission CDM Malaysia Datuk Kenny Goh turut mengesahkan bahawa semua laporan daripada pasukan menunjukkan perkembangan positif memandangkan acara squash kembali dipertandingkan selepas kali terakhir muncul pada edisi 2019. Setelah jumpa dengan pemain dan juga pengurus pasukan dan ketua jurulatih, saya dapat maklum balas yang sangat positif lah, dan mereka memang sangat bersedia untuk menghadapi kejohanan ni. Saya juga difahamkan bahawa kali terakhir squash ni dipertandingkan di Sukan SEA lah pada tahun 2019. So dah 2 edisi mereka tak dapat beraksi. So rasanya memang ini mereka dapat kembali ke Sukan SEA, rasanya semangat mereka sangat berbeza lah kali ini bagi saya. Beliau berkata demikian selepas menghadiri sesi pertemuan bersama skuad squash kebangsaan di Ibu Negara pada Selasa. Menurut Kenny, Sukan SEA Thailand 2025 bakal menjadi pentas terbaik untuk para pemain membuktikan kehebatan mereka, apatah lagi ketika ini ramai yang berada pada ranking tertinggi. Sementara itu, pengarah kejurulatihan Persatuan Squash Racket Malaysia SRAM, Andrew Cross berkata, meskipun Malaysia menjadi pilihan utama dalam acara perseorangan, tentangan daripada Singapura dan Filipina
tetap wajar diberi perhatian dan tidak boleh dipandang ringan. I think the players are looking pretty good, to be honest with you. Singles will be seeded 1 and 2 in the men's and the women's. But there's a bit of competition from Singapore and Philippines, which they both men's and women's need to be careful of. So it won't be that straightforward. But I believe that both in the singles, they'll do pretty well. Dua pemain skuash muda negara, Aina Amani dan Lo Warson, turut menyatakan keyakinan menjelang debut mereka di Sukan SEA 2025 dengan tekad membawa pulang emas buat Malaysia. Aina, 23 tahun, berkata persiapan skuash negara berjalan dengan baik selepas beberapa minggu menjalani latihan intensif. We have been training together for like few weeks. So alhamdulillah the preparation that kita orang ada berjalan lancar, and yeah, I hope kita orang boleh bring the momentum to SEA Games. Okay, for my event I nak main singles, individuals, women's je. For target, of course we want to try our best to bring the gold medal back. Tapi whatever the colour it is, we just want to give our best performance. Beliau berkata demikian selepas menghadiri sesi pertemuan bersama Timbalan Chef The Mission CDM Malaysia Kesukan SEA 2025, Datuk Kenny Goh di Ibu Negara pada Selasa. Aina yang bakal turun dalam acara perseorangan wanita buat pertama kali mengaku teruja namun berdepan tekanan, lebih-lebih lagi dengan sasaran lebih besar berbanding penyertaannya di Sukan Commonwealth. Sementara itu, pemain muda lelaki negara Lo Warson 19 tahun menyifatkan pemilihan mewakili Malaysia sebagai satu penghormatan besar. It's definitely an honor to represent Malaysia, and I'm really grateful that I got selected by SRAM and ISN and MSN. I'll be competing with my partner, Harry Daniel, and we have been training hard, and then I think we will do pretty well in the jumbo event. First of all, because my partner is coming back in 2 days, and we only have around less than 2 weeks to prepare for SEA Games. And meanwhile, we're just trying to get the best chemistry out of us. So that will be probably the main challenge for our preparation for SEA Games. Warson turut menegaskan bahawa acara Jumbo Doubles merupakan pengalaman baharu buatnya, namun optimis mampu memberikan tentangan terbaik dan mengutip pingat buat negara. Sekian berita TVS dan Sini. Terima kasih kerana menonton. Saya Regina Lee, salam Sarawak, maju makmur.